goreng onion. Hello guys. Hi. Hi. Annyeong. Annyeong sayo. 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 Okay, Brenda, you kenal tak jenis-jenis sayur? Yeah, terung. Kenapa? Kenapa when you talk about sayur tiba-tiba terung yang keluar? Kerana emoji. Oh, ni selalu hantar ni emoji macam tu. Ah, selalu dapat. Cendawan, cendawan sayur. Tak tahu. Saya list kan sayur yang saya makan. Cendawan, kentang, ubi-ubi semua. Ada bayam, ada kobis, ada lobak merah, lobak putih. Oh, my favorite broccoli. Broccoli confirm tahu. Broccoli kalau daripada aerial shot, kalau daripada atas nampak macam hutan. Pokok-pokok. Pokok-pokok, sayur pokok, yes. Orang panggil. Sayur yang betul-betul suka. Sayur bayam yang warna putih tu. Ada bayam. Mana ada bayam purple? Aish. Benyol. Kalau dah jadi sup, jadi bening, jadi warna purple kan? Itu air dia keluar, jadi dah merah. Dia turun warna. Sayur turun warna orang panggil. Mentah tak boleh bering. Tak boleh bering. Tahu sayur, I tahu juga. Tapi kadang-kadang I confuse. Kenapa? Kenapa you confuse? Sebab ada sayur yang lebih kurang sama. Oh, iyalah. Semua hijau. Mok lu. Mak hijau. Alright. Lawan ke? Sungai selama menang, obviously. Taklah. Okay. Oh, afraid. Okay, are you ready? Ready. This is yang you guna makan dengan sup-sup semua kan? Betul kan? Betul lah tu. Betul. Ini saya selalu makan tapi rasa macam besar pula daun dia. Dalam you pergi mana-mana restoran pun ada. Yes, sayur ni sayur yang dalam Maggi. Sayur goreng. Yang senang cari, yes. Dalam Maggi goreng. Maggi goreng. Lagi nasi goreng, goreng. Bihun goreng. Sayur ni beli dari mana ni? This is, it feels so... Eh, apa nama sayur ni eh? Eh, tapi kalau tengok ni, ni macam apa? Macam pohon beringin. Kau tahu tak pohon beringin? Editor tolong cik buat kerja lebih eh? Baiklah. Pohon beringin tegaknya tinggi. Sawi. I take bayam. Bayam. Okay, sikit. Bayam. Rasa sayur bayam kot. Tak tahulah. As for now, saya rasa ni sayur sawi. Okay. Apa namanya? Okay, kalau korang nak tahu, nak kita orang teka betul ke tak betul? Jangan lupa subscribe dulu dekat sini. Dah subscribe? No. Kita tunggu. Hana, Dul, set. Dah subscribe? Okay, ngam. Jom kita sambung. Sambung! What is that? I don't know the English name for it though, but I think I know the Malay name for it. Ah, I tahu. Oh, kenal sangat ni. Yang ni sedap dalam itu. Dalam itu nasi kerabu. Oh, nasi kerabu. Bukan. It smells beautiful. Ni macam boleh blend lepas tu buat macam benda-benda boleh minum. Ni untuk masak apa? Nanti kena kecam. Tengok ni, berapa kata dia ni bodoh. Disclaimer, tidak boleh dikecam. Tengok ni, 15K. Ya, aku tak tahu kau akan tulis apa. So. Ini selalu orang letak dekat apa eh? Dalam laksa ada. Laksa. Selain laksa, rendang laksa. Ada ke letak? Tak ada. Rasa dalam ni, dalam lauk. Apa lauk ni macam masak tu? Lauk apa?
apa yang tak ada ni? Dia jadi wangi lah. Dia masih dia mewangikan lauk. Oh. Ayuh, Jeba, producer. Kalau favorite tu tak tahu, tahu makan je. Tapi yes, this is easy. Bunga kantan. Kantan. Dia bunga juga. Patch bunga. Juga. Ini bunga kantan. Iya betul. Jeba. Eh sis, you tahu ni tahu punya apa ni? Bunga kantan. Bunga Kelantan. Kantan. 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 Kan, bunga kantan eh? No. Ya, kita pernah tengok. Itulah I pun macam like ni sayur ke ni? Bunga kantan. Ah, saya suka ni. Sedap doh. Yang ni nanti saya nak hisap. Hisap lah dia ni, nak hisap lah, terung lah. Tengok, aduh tajuk, aduh tajuk. This is easy. Ada orang dia bagi tip saya tu kat Twitter, think... tengok dia macam ni kan. Oh, ni tricky. Oh, ini tricky. Dia quite confusing sebenarnya. Kenapa? Dia ada sayur, dia ada tiga jenis sayur yang seakan-akan macam ni. Oh, ada yang Cina punya. Bukan. Ada. Tak, Cina, Melayu, India semua makan benda sama. Bukan, itu nama. Ada jenis yang Cina punya. Tapi, saya rasa dia tiga jenis yang lebih kurang. Sup atau... Dia macam, okay, kalau dia memang, dia sekadar macam jadi hiasan-hiasan. Tak, hiasan. Garnishing atas tu je. Coriander. Okay. Ni coriander. Ketumbar. Coriander. Ketumbar. Okay, rasa macam daun sup kot. Buat masa sekarang, kita letak daun ketumbar. Tiga, dua, satu. Yang ni selalu jatuh depan kereta ai. Dekat rumah ai ada banyak benda-benda ni. Oh, tahu. Ini dekat kampung ai. Yes, sana ada pokok ni. Selalu orang bagi. Oh, time kecil-kecil kita orang main senapang yang buat daripada kayu. Lepas tu letak, tak macam mana tak dulu. Ah, create letak getah, ni bulat dia. Bata pang. Weh, kena ni sakit ni. You rasa apa nama dia? Oh, jangan. Ah, nampak. Tak. Oh, nampak. Reza, jangan. Eh, tak boleh lah. Kenapa? Sebab tu mak. Tak boleh mak. Oh. Ini tomato ke? Acik kau. Like half grown tomato. Boleh tak crack dia? Nanti you kata susah nak basuh. Tengoklah tekstur dia ke, mungkin boleh teka ke. Tak tahulah, kita orang panggil buah cherry je. Oh, tak tahu nama dia apa? Tak tahu. Ah, ni terung pipit. What? Ya. Serius ah? Ni yakin. Ni nama dia terung pipit. Jiran I selalu bagi terung pipit ni. Sebab dia memang tanam kat rumah. So, dia adalah terung yang terkecil di dunia. Terung terkecil. Terung comel. Dia dekat Crunchy lah. I rasa ni terung pipit. Kedondong kecil. Kedondong kecil. Kita lock. Jini adalah bulat tapi ikut Aisyah ni terung pipit. Sumpah tak tahu. No. Bijirin sago. Bijirin koko. Sarapan pagi anda. Tak kecil kot, otak kosong eh. Aku pun jam. Aku macam otak aku jatuh. Aku nak kutip. Hilang. Dia macam kita nak kelimu dengan benda pun kita tak tahu. At least yang ni kita boleh. Eh, ni kailan ke? Tu ke? Boleh tau. Yang ni memang tak tahu. Sayur. Wait, I know what this is. Yang ni. Boleh tau. Ni tak tahu? Serai lah. You ingat I bodoh ke? Dia ingat kita semua bodoh kan? Weh, ni lalang. Lalang macam ni? Oh. Bukan lalang ke? Kan. Ni tak payah bau. Ni tengok pun rasa macam dah kenal ni. Ni ya. Ni kan spring onion. But this one, I think I know. Actually, wait. Ha, I tahu. Tahu kan? Dia ada persamaan dengan my name. Saya rasa ini adalah daun bawang. Spring onion.
I'm just gonna guess say it's spring onions. Chiki? Tak suka lah kena kecap. Cakap tak nak promo video ni, sumpah. Cakap leak. Say leak. Leak, leak. Yang macam Pokemon tu pegang. Saya tak dapat pasti, tapi saya rasa daun kucai. Saya pun rasa ni daun kucai. Ah, lock, saya lock. Cinca ya? Cinca. Cinca? Kailan. Ya. Kailan. I said bayam. Saya rasa adalah kailan. Aisyah rasa sayur A tu rasa macam bayam tadi. Okay. Ah. 3, 2, 1, buka. Wah! Deva, yes, tak sia-sia bakal kena Tom Yum. Saya salah! Kailan. Kailan. See, you should have stuck with your answer. Ya, tu Siki dah betul. Okay, apa dia? Bunga kantan. Bunga lawak. Okay, ini bunga kantan, easy. Saya kata tadi bunga kantan. Okay, Suresh. Sama, bunga kantan. Bunga kantan. Easy. Easy lah bunga kantan. Sedap. Hey, batal. Ini bahasa Melayu ketumbar, in English coriander. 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 Daun sup. Okay, next. Kejap, boleh tak tengok last kan minit? Okeylah, daun sup. Nenek. Hey. Sama. Hey. Ah, ketumbar. Kenapa ketukar? Kenapa ketukar? Ay. Nampak tak? Ah. Sampai kesudah aku tak kenal daun ketumbar ke daun sup. Terung pipit. Pipit. Terung pipit. Ayuh. Aku tak tahu. Ni I cakap kacang kuda. Eh no no, I say bijirin sago. Terung pipit. Confident, confirm. I memang pas memang tak tahu, pas follow terung pipit. Okay, tanana. Yeah! You know what terung pipit is? No, I only terung-terung. Then kenapa you cakap terung pipit? So, macam itu. Macam kat sini belakang ni. Ah, terung pipit. Okay. Yes, Deva! Kan Jidah selalu bagi kan benda ni, so tahulah. Tak tahu saya lah. Kat kampung, kat kampung. Kat rumah tak ada. Asyik leak. Spring. Sebab Pokemon tu. Perfect. Pokemon. I cakap spring onion. Daun kucai. Daun kucai. Dahlah, tak buka lah ini. Ini dah bawang. Wah, hebatnya kamu. Yakinnya kamu. Spring onion. Buku je! 3, 2, 1, daun kucai. Daun kucai. Daun kucai. Ni nampak sangat perbezaan ni. Kalau tak kenal, tak tahulah cakap macam mana kan? Betul. Siapa kucai? Ha? Siapa kucai? Ini kucai yang bernyanyi tu. Oh, daun kucai. Aku mana-mana ada daun bawang. Oh, daun bawang. Dia warna dia tak pekat macam ni. Warna dia kurang hijau sikit. Saya rasa. Kalau daun bawang, dia wangi sikit. Dia pekat sikit. Siut betul. Aku mati-mati ingat ada daun kucai. Eh, daun bawang. Saya rasa mak saya baru ajar saya yang ni tau. Memang, serius. Shit lah, saya nak FaceTime mak saya. Datang mak kau bercakap dengan daun bawang. Oi. Mami. What? Can you do me a favor? Can you tell me what veggie this is? I show you ah. What's this? Kau choy lah. Kau choy. Oh. Yeah, I eat one right. You want smell what it is? Got smell, got smell. Alah, chives, chives, chives. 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 Ah. This is not spring onion, right? No lah. You are correct. Correct, mami. Daun kucai. Betul. Ayah, okay, I wrong. Bye bye. Sangat confident eh, kita tadi kata daun bawah. Yes, daun kucai. Chive.
tebal betul. Dia panjang ke, dia pendek ke, dia bulat ke? Ai ke boya? Iki boya? Mola. Yeah, smell it. Macam halia, you are right. Yeah, it's macam halia, but halia tak bentuk macam tu. Halia tak besar macam tu. Oh, ni. Okay, I tahu you ni benda. Dapatkan jawapan masih. Saya tak tahu. Lengkuas. Oh, apa? Turmeric ke? Lengkuas ah. Ah, lengkuas. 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 Tapi one thing about lengkuas yang selalunya pada isteri memang akan marah kalau suami beli sebab kebiasaan halia. Lelaki memang tak boleh differentiate lengkuas dengan halia. Ya, betul-betul. So, apa yang korang nak belajar dari challenge kita hari ini? Brenda? Terung pipit. Yes. Brenda dah tahu sebenarnya terung, dia kata tadi macam tak ada terung, rupanya ada. Tapi yang pipit punya. Tapi you tak suka kan? Tak. Janganlah kecam saya. Saya tak makan sayur, legit. Apa kita nak tahu pasal sayur kalau kita tak makan? Yang saya belajar adalah jangan sebarangan percaya kepada orang lain walaupun orang itu adalah rakan anda. I lupa kewujudan sayur kucai itu. Wow. Faham? Sebab bila kita cakap pasal ketumbar tadi, macam aku boleh relate dengan lebih kurang macam daun sop, daun parsley. Tapi bila tengok tu, confident. Daun bawang, spring onion. Buka je lah, tengok salah. Padan muka kau. I tahu yang tu bukan kacang kuda. Then like this is actually kailan, but I selalu makan baby kailan. Sumpah tak ingat bentuk sayur kailan macam mana. Tahu ngap masuk mulut je kat kedai tom yam tu kan. Tapi itulah dah kalah satu point dengan patch kau. Tak, dah seri lah kita. Aduh. Sayur, sayur, sayur.